sudah sampai di episode 5. La yakun ta'akhur. Untuk surat yang kelima, kita ambil baris yang kelima daripada bawah. Maka ada pun jikalau yang diakui itu pada keadaan yang dituntut, maka mengisyaratkan muallif dengan katanya la yakun ta'akhuru amadil ata'i 'ala al-ilha fi du'a mujiban liya'sik. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. La yakun ta'akhuru amadil ata'i 'ala al-ilha fi du'a mujiban liya'sik. Jangan ada kiranya lambat masa kurnianya kurnia Allah, serta bersungguh-sungguh dalam minta doa itu mewajibkan bagi putus harap engkau, bukan harapnya, harap engkau. Jadi kata musannif, terjemahan daripada la yakul ta'akhuru amalil ata, kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, jangan ada kiranya lambat masa kurnianya kurnia Allah. Jangan ada kiranya, itu jangan merasa lambat tentang kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala, serta yakni pada masa yang sama bersungguh-sungguh engkau dalam minta doa itu nanti mewajibkan bagi putus harap engkau. Jadi dia kata dalam masalah meminta kepada Allah Ta'ala ini, jangan putus harap, jangan putus asa. Jikalau kita minta dan sungguh-sungguh, kemudian pula ya dah minta sungguh-sungguh, kemudian lambat dapat apa yang kita nak. Jadi semasa belum dapat itu, jangan putus harap daripada minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, yakni jangan engkau putus, yakni jangan engkau putus harap, jangan putus asa akan dalam minta, jangan putuskan dalam minta, yakni jangan putus harap dalam minta doa, yakni minta doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tuan-tuan tengok daripada mula kita baca dahulu, pertama masalah apa dia? Masalah dia kata berpegang kepada amal. Yang kedua masalah tajrid, masalah tajrid dan asbab, yaitu antara menyerahkan semuanya kepada Allah Ta'ala, dan yang kedua sama ada berpegang dengan segala sebab yang zahir, segala sebab yang zahir. Dan kemudian yaitu arih nafsaka 'anil tadbir, yaitu rehatkan dirimu daripada mengacau terus ta'ur tadbir Allah Ta'ala. Dan yang seterusnya dia kata bila kamu tahu bahawasanya segala-gala yang kamu lakukan itu, segala yang kamu lalui ini adalah ketentuan daripada Allah, itu merupakan tadbir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang mentadbirkan segala kehidupan ini. Kalau demikian, la yakun ta'akhuru amalil ata. Kalau begitu, janganlah ada ketika mana kamu tidak dapat lagi apa yang kamu minta, sedangkan kamu minta dengan bersungguh-sungguh. Jangan putus harap daripada minta. Mintalah, karena kita tak tahu apa nasib kita. Kemudian Allah mengatakan, dia kata apa? Wallahu yakhluqu ma yasha' wa yakhtar. Allah menciptakan segala-gala dan Allah yang memilihkan takdir bagi setiap daripada manusia. Setiap daripada hamba Allah Ta'ala ini, Allah yang pilihkan takdir, Allah yang ciptakan kita. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala menciptakan kita dan menciptakan apa yang kita lakukan.
Itu memang benar daripada firman Allah Ta'ala sendiri. Pengakuan daripada Allah. Allah mengatakan dia cipta, dia pilihkan takdir. Dan kita tidak punya sebarang pilihan. Allah menciptakan kita dan Allah menciptakan apa yang kita lakukan. Jadi kehidupan ini tidak ada seorang pun yang mengetahui di mana akhirnya, ke mana akhirnya. Adakah kehidupan yang kita lalui ini akhirnya nanti menyeronokkan? Adakah kehidupan yang kita lalui ini pasti berlaku apa yang kita nak? Dan jadi dengan sebab itu kata Ibnu Athaillah Sekandari, kita tidak mengetahui apa yang akan berlaku pada masa yang akan datang. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dalam meminta itu kena bersungguh-sungguh. Sekalipun tidak dapat lagi apa yang kamu minta, jangan putus harap daripada minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang disuruh kita minta. Jadi menunaikan permintaan ataupun tidak, itu serah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kan berfirman dalam Quran, "Ma kana lahumul khiyarah", mereka tidak punya sebarang pilihan, Allah yang pilihkan. Kalau demikian kita minta kepada Allah Ta'ala, pilihkanlah yang ini, pilihkanlah yang ini, tapi Allah pilih, kita kena terima. Sesuatu yang kita minta terjadi sebaliknya, itu pilihan Allah. Kalau demikian, redha dengan pilihan Allah. Sebagaimana kita redha dengan pilihan, kadang-kadang pilihan anak kita, pilihan isteri kita. Kita nak baju kala warna merah, tapi oleh kerana yang memilih ini orang yang kita sayang, kenapa kita boleh terima? Anak kita bagi kita hadiah, sedangkan kita bukan nak kala yang itu, tapi oleh kerana sayang kepada anak, kita terima pemberian anak. Allah Ta'ala ni pencipta kita dan pencipta anak kita. Bila dia pilih, kita kena redha. Itu tanda sayang kepada Allah, tanda sayang kepada isteri. Dia pilih satu kala, kita setuju. Dia pilih raya, kita setuju. Sebab kita sayang dengan dia. Allah yang pilihkan takdir untuk kita, kenapa kita tak boleh terima? Jadi ulama-ulama tasawuf ini, mereka mengatakan kalau sesuatu yang kita suka, syukur kepada Allah Ta'ala. Sesuatu yang kita tidak suka, maka redha terhadap pilihan Allah. Dan sabar di atas sesuatu yang kita tidak suka. Tetapi yang memilihkan itu merupakan Tuhan yang menciptakan kita, maka suka atau tak suka pasti berlaku. Dan Allah menyebutkan maka lahumul khiyarah, mereka tidak punya sebarang pilihan. Dan kalau kita tengok dalam pengajian ilmu tauhid pun demikian juga. Allah Ta'ala itu ilmunya ta'aluk pada tanjizi qadim. Allah mengetahui sebelum terjadinya sesuatu, Allah dah tahu. Dan Allah mengetahuinya adakah semalam, tidak ada permulaan bagi pengetahuan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tahu sejak azali lagi segala kehidupan yang bakal kita tempuh, segala perkara yang bakal kita lakukan, semua dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala berlaku. Istilahnya ma'lum di dalam ilmu Allah dengan ta'alluq intisyar. Arti tidak ada satu pun yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau begitu, kenapa mesti kita mempertikaikan kalau sesuatu itu mana sakti dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sebab itu dalam kalangan ulama-ulama tasawuf seperti Abul Abbas Al-Mursi, dia mengatakan bahawasanya aku tak pernah minta kepada Allah Ta'ala, takut nak minta kepada Allah. Tapi kita kena minta. Ini kedudukan dia. Dia kata dia tak nak minta kepada Allah. Apa sebab dia? Sebab dia tahu Allah nakkan sesuatu, kita nakkan sebaliknya nanti. Allah apa dia nak, pasti itulah yang akan berlaku. Ini kita mengaji dalam masalah ta'aluk iradah pun begitu juga. Allah dikatakan ta'aluk iradah dengan ta'aluk tafsis. Dia menentukan segala-galanya. Allah menentukan segala-galanya. Kalau kita mengaji dengan sifat kudrah, Allah mengadakan dengan sifat kudrah dia. Pasti apa yang dia nak, dia buat. Dan apa kita nak belum tentu lagi Allah Ta'ala pun. Kalau demikian, dia kata diminta kepada Allah Ta'ala, maknanya buatlah apa yang dia nak buat. Dan Allah Ta'ala buat, dan dia perlu terima. Jadi oleh kerana itu, dia kata Abul Abbas Al-Mursi, maka tak pernah dia minta kepada Allah Ta'ala. Baik. Tapi kita kena minta, tuan. Kita bukan pada makam kedudukan dia. Dan Nabi mengajar kita supaya kita minta. Baik. Tapi pada masa yang sama, minta itu kita kena sabar
dan kita kena redha kalau berlaku sebaliknya. Baik, itu hak Allah Ta'ala. Ditinjau pada sudut janji, Allah tak pernah mungkir janji. Allah mengatakan ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku, pasti aku tunaikan. Itu janji daripada Allah. Ditinjau pada sudut hak Allah Ta'ala, Dia ciptakan kita, Dia yang buat kita, Dia tentukan nasib kita, maka Dia berhak menentukan apa dua kehendaknya. Baik, itu kita kena faham. Kita minta tapi atas Allah Ta'ala itu hak dia. Nak bagi kau tak bagi kau itu hak Allah Ta'ala. Baik. Sedangkan kita angkat tangan itu pun Allah Ta'ala tahu bahawasanya satu masa nanti pada waktu sekian si fulan akan minta angkat tangan, dia minta kepada Allah Ta'ala. Setiap perkara itu dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, kita kata minta lah, minta itu sendiri pun dalam ilmu Allah Ta'ala. Kita kata kita bangunlah malam, bangun malam itu pun kerana iradat dan kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka di situ nampak kita bahawasanya segala-gala daripada Allah Ta'ala berlaku. Baik. Kemudian dia kata, jangan ada kiranya lambat masuk kurnia. Yani jangan putus harap kiranya lambat masuk kurnia Allah Ta'ala. Serta bersungguh-sungguh dalam minta. Doa itu mewajibkan bagi putus harap engkau. Yakni jangan engkau putus harap akan lambat dalam, jangan putuskan, yakni putus harap dalam minta doa. Serta hendaklah bersungguh-sungguh dalam meminta, kerana lambat masuk kurnia yang telah diakui dalam firman-Nya Ta'ala. Maksudnya tadi iaitu jangan putus harap, jangan putus asa daripada meminta. Sekalipun kau minta, dia kata dengan bersungguh-sungguh, kemudian lambat pula dapatnya. Jangan putus harap. Kerana dia kata dakwah diakui dalam firman-Nya. Allah Ta'ala mengaku sendiri, iaitu pinta oleh kamu akan daku, maka ku perkenankan bagi kamu. Ini firman Allah Ta'ala, ud'uni astajib lakum. Ud'uni, mintalah kepada aku. Astajib lakum, pasti akan aku perkenankan apa jua permintaanmu. Kalau demikian, kita kena pegang baik-baik. Iaitu kita pegang bahawasanya kita kena minta. Dan untuk memperkenankan itu kerja Allah. Itu hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan kerja kita. Kerja kita minta. Karena itu jangan ambil kerja lain daripada kerja kita. Kok kita main bola sekalipun tuan-tuan kan, kita duduk posisi mana? Kita kiper, pergi bantai buat bola sampai depan gol orang. Yang ini dia kata ini sama ada bila puasa atau tak tahu di mana peranan dia. Dia main win, dia bantai jadi kiper. Bila dia pegang bola, masalah. Begitu bukan tempat, jangan bertindak menurut kehendak kita di posisi orang lain. Bila Allah menyebutkan minta, kita minta. Bab memperkenankan permintaan itu bukan posisi kita. Itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, ada kalanya perkenan itu dalam dunia, iaitu semasa kita hidup Allah perkenankan permintaan kita. Kita minta-minta, Allah kurniakan. Dalam masalah minta kurnia, minta dapat, minta tuan, kena tengok baik-baik. Ada di ulama-ulama kita menyebutkan, ya, dia kata seseorang hamba itu minta kepada Allah, Allah tidak kurniakan. Satu orang minta kepada Allah Ta'ala, Allah kurniakan. Jangan kita rasa kita dapat itu merupakan tanda kasih Allah kepada kita. Sebab ada ulama-ulama tasawuf, dia mengatakan bahawasanya satu orang yang minta kadang-kadang Allah suruh bagi, Allah bagi. Kerana apa? Kerana Allah tidak suka mendengar suara rintihan dia. Ada yang Allah Ta'ala tidak bagi, Allah suka mendengar dia mengadu kepada Allah. Kerana setelah dibagi nanti akan berubah sikap dia. Kita minta jadi kayu kan, minta ikut sonang lenang, sonang pakai dereba, jalan sendiri payah. Kita minta lah murah. Tapi kenapa tak dapat? Dia khawatiri kalau dapat nanti Masjid Baru Jaya pun dia dah tak kenal lagi dah. Sebab
dapat apa kehendak hati dia. Maka Allah lebih mengetahui yang terbaik bagi diri dia. Allah tak bagi perkara tersebut. Ada kalau kita minta jadi kaya, Allah bagi jadi kaya. Bukan kerana amal kita banyak, bukan kerana Allah sayang kita, tapi Allah tak suka dengar rukihan kita. Tapi kita minta macam-macam, minta kepada Allah, tapi tak dapat juga. Allah bagi peluang kita sentiasa merayu dan merintih kepada Allah Ta'ala. Itu lebih baik daripada kurniakan. Satu kisah tuan-tuan, ya, wallahu a'lam statusnya macam mana, tapi sebutkan dalam kitab ini, iaitu kitab Syarhul Hikam yang dikarang seorang ulama Arab. Dia kata satu di akhirat besok, wallahu a'lam, ya, ada seorang hamba dia berdialog kepada Allah Ta'ala. Allah mengatakan, pergilah ambil apa yang kau nak. Ambillah, itu permintaan kamu dahulu. Yang asalnya kau minta di dunia, tetapi aku berikan sebahagiannya aku simpan dan untukmu di akhirat. Maka setelah dia ambil, dia kata mudah. Kalaulah di dunia dahulu Allah tak kurniakan segala permintaan, dia senang digantikan di akhirat. Karena pada masa itu dia melihat gantian daripada permintaan itu satu anugerah yang sangat besar. Jadi bila di akhirat nanti dia bila dikatakan itu sebahagian daripada permintaanmu yang aku tidak kabulkan semasa di dunia, tapi aku tukarkan semasa di akhirat, maka ambillah habuan yang kau minta dahulu. Allah Ta'ala tukarkan di akhirat. Maka setelah mengambil, dia kata, alangkah baiknya satu permintaan aku tidak ditunaikan di dunia, tetapi diserahkan ketika di akhirat. Baik. Tapi kita nak isti'jal, kita nak capai apa yang kita nak. Kita nak segera apa yang kita nak. Tak nak lambat, nak segera. Tapi anak kita nak segera, kita marah, kan? Cucu kita kata, copetlah tu, kau ni mama kak, marah pasal apa? Nah, kita marahkan nak copet mana, kita banyak benda nak buat lagi. Tapi dalam bab kita sendiri minta kepada Allah macam budak-budak juga, kan? Kita tak boleh lambat, kita nak copet apa yang kita nak. Baik. Ada kalanya dalam dunia dan ada kalanya dalam akhirat. Iaitu ada kala permintaan itu Allah Ta'ala perkenankan semasa dalam dunia. Ada kalanya permintaan itu Allah perkenankan ketika dalam akhirat, dengan keadaan yang dituntut, iaitu dengan sebagaimanakah yang dituntut oleh orang yang meminta. Allah bagi itu ketika di dunia, atau ketika di akhirat nanti dengan gantinya, dengan ganti sesuatu yang dituntut semasa dia hidup. Bahkan lebih baik lagi permintaan itu dikabulkan oleh Allah di akhirat besok, kalau dia punya balasannya berlipat kali ganda. Baik. Dan engkau baiki akan sangka kepada Tuhanmu yang tiada sekali-kali menyalah akan janjinya. Kerana janji Allah Ta'ala pada astajib lakum, nanti aku akan perkenankan permintaanmu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watid da'i idza da'an, ujibu da'watad da'i idza da'an. Akulah yang akan memakbulkan segala permintaan yang orang meminta kepada aku. Itu janji, itu bukan janji. Manusia berjanji pun diusahakan untuk menepati, apatah lagi Allah yang berjanji. Maka Allah berjanji, pasti Allah akan tunaikan permintaan dia. Allah bukannya makhluk. Makhluk dia kaki keperang, kan? Kaki mongak, itu makhluk. Dia cakap pukul 8, dia datang pukul 9. Dia menyalahi janji, kan? Dia kata saya sebenarnya bagian-bagian, tapi sebalik yang sebenarnya, untuk menyelamatkan diri dia, untuk kepentingan diri dia. Allah tidak ada kepentingan dengan makhluk dia. Bahkan makhluklah yang ada kepentingan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau demikian, apa perlunya Allah Ta'ala buat sesuatu, sedangkan sesuatu itu tidak ada kepentingan bagi pihak diri dia. Kalau demikian, Allah tak pernah mungkir janji. Kerana apa dia bagi, Allah tidak akan kurang satu apapun, dan tidak menambah satu apapun kepada Allah Ta'ala. Jikalau dia bagi apa orang minta kepada dia. Kita bagi orang, kita nak sesuatu daripada pemberian tersebut, sekalipun pahala daripada Allah Ta'ala. Artinya, apa kita buat tu kita nak imbalan dia, sama ada yang zahir yang boleh dilihat atau berbentuk tidak boleh dilihat, seperti pahala daripada Allah.
Kita bersedekah bukan sedekah saja, kita nak supaya Allah Ta'ala ganjarkan sedekah kita itu. Walaupun tak nampak segi zahir kita minta, tapi kita nak sesuatu sebagai apa yang kita buat. Allah tidak ada kepentingan daripada apa yang dia lakukan. Kalau begitu susah ke Allah nak menunaikan segala permintaan? Tidak susah, kerana tak rugi pada pihak dia, bahkan untung bagi pihak hamba tadi. Namun Allah Ta'ala melakukan demikian, melambatkan atau memurniakan itu, ada rahsia yang tertentu yang kita sebutkan tadi. Sama ada Allah perkenankan apa dia minta, atau Allah beri lebih baik daripada itu lagi semasa di akhirat, atau Allah suka kerana sayang kepada hamba itu tak dibaginya apa yang dia minta ketika di dunia, sehingga dia sentiasa berintih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu orang yang dapat belum tentu sayang Allah Ta'ala kepada diri dia, kerana dia khawatiri Allah tak suka nak dengar orang itu minta-minta, meratap dan sebagainya. Fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu lak, la fima takhtaruhu li nafsik. Maka iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengakui, telah menjamin bagimu akan perkenankan mintamu pada yang dipilihnya, bagimu yang dipilihnya, yang dipilih oleh Allah Ta'ala bagimu. Allah janji Allah pasti akan perkenankan, dan perkenan itu menurut pilihan Allah. Menurut pilihan Allah, tiada pada yang kau pilih akan dia, bukan menurut pilihan apa yang kau nak. Kata pengarang, kata Ibn Atha'illah, Allah akan pasti memperkenankan, tetapi menurut pilihan Allah. Kerana pilihan kita ini banyak berasaskan kepada nafsu, bukan kebaikan diri kita, tapi kadang-kadang mudarat bagi kita. Tak percaya tuan-tuan, cuba tengok nanti buka kosong, kan? Apa yang kita pilih? Kita pilih antara air kosong sama teh tarik, kita tak nak air kosong. Mana lebih manfaat antara air kosong dengan air teh tarik? Manfaat lebih air kosong daripada teh tarik. Kenapa ambil teh tarik? Kerana itu nafsu kita. Pilihan kita ke bukan pilihan kita? Pada zahir memang pilihan kita. Yang kita pilih itu elok ke tak elok? Yang kita pilih itu kurang elok berbanding dengan air kosong. Namun nak mengaku tak elok, tak ada sama sekali. Kita kata semua elok, dan pilih elok lah kok. Ni teh ni elok, ni elok, tapi ni sesuai dengan selera, tak sesuai dengan selera. Tak. Kalau kaji semula kandungan gula dan sebagainya, rupa-rupa yang kita pilih itu sebenarnya bukan baik untuk kita, tapi sesuai dengan selera dan nafsu kita. Allah tak pilihkan demikian untuk kita, Allah pilihkan yang terbaik untuk kita. Sebab itu kita pilih kadang-kadang lebih tahu daripada budak-budak memilih kehendak nafsu dia. Budak-budak kita kata asyik makan gula-gula, asyik makan gula-gula. Yang kita asyik minum teh, kita tak kira. Kita kata budak ni asyik pilih gula, so gigi tak tahu pula kau tahu, kan? Orang tua-tua pun sama juga, ya? Kata tua je saya pun sama. Makna kita minum teh, minum teh susu lah, teh tarik lah. Padahal orang dah cakap minum susu banyak-banyak nanti macam mani, kan? Tapi nak juga sebab apa? Sebab kita terliur dengan teh tarik tersebut. Segi manfaat dan juga mudarat kita tak ambil tahu. Dengan sebab itu kalau pilihan kita lebih bernafsu semata-mata. Di TV ada cerita Al-Hijrah, Ustaz Samsul Tebat, sekarang dah terkenal kan, Wali 9. Dia kata ni cerita dia tazkirah. Pada masa yang sama ada cerita, katakan cerita Indon atau cerita Brazil. Pada masa yang sama ni, pilih yang mana? Orang tak nampak kan, kita pilih cerita Brazil. Kemudian pula cerita Brazil, cerita Korea, apa baik, berbanding dengan tazkirah. Pilihan kita tak pada zahir, pilihan kita nak yang mana? Kita nak yang ini, yang nombor 2 ni, yang cerita Korea. Faedah atau tidak? Tak ada faedah langsung. Siapa yang pilih? Kita. Sebenarnya nafsu kita yang pilih perkara itu. Itu contoh kita pilih kadang-kadang lebih tahu daripada budak-budak pilih. Maka dengan sebab itu bila kita minta kepada Allah, kadang-kadang bukan baik untuk kita pun.
Allah tahu mana yang baik, mana yang tidak baik, maka dipilihkannya yang terbaik untuk kita. Maka tak dapat apa kita nak, kita anggap seperti kita memilih teh tarik dengan air kosong tadi. Seperti memilih channel cerita Korea dengan cerita tazkirah tadi. Sebab kehendak kita pasti terdorong kepada nafsu. Allah Ta'ala pilihkan bukan kepada nafsu kita, tetapi sesuatu terbaik untuk kita. Baik. Kemudian kerana sebab apa? Sebab apa Allah Ta'ala pilih demikian? Allah tak ikut apa kita nak, tapi ikut apa dia nak. Kerana rahmat kepadamu, kerana kasihan belas Allah Ta'ala kepada diri kita, itu merupakan rahmat daripada Allah. Dan kasihan belas daripada Allah, kasih daripada Allah. Itu tanda kasih Allah Ta'ala kepada kita. Dipilihkannya yang sesuai untuk kita, bukan yang kita nak tadi. Maka bahawasanya terkadang engkau benci akan sesuatu, makna kamu tidak suka pilihan tersebut, iaitu baik bagimu, tetapi pilihan itu sebenarnya yang terbaik bagi kamu. Dia kata antara teh tarik dengan air kosong, kita mana nak air kosong, nak teh tarik, tetapi oleh kerana dipilihkan oleh seseorang, kita terima. Kan? Katakan kita di hospital kan. Dia kata ada satu cawan minum, nampak air minum, air kosong. Kita kata nurse, bagi saya minum tu. Dia kata ni bukan saya tak nak bagi tuan, tapi masalah doktor kata tuan punya kencing manis itu dah parah bona, minum tak boleh, minum air kosong je. Kita pun ambil air kosong minum. Dalam keadaan kita redha ke tak redha, kita nak ke tak nak ke, kita kena redha. Sebab itu sebenarnya pilihan yang terbaik untuk kita. Pilihan kita tadi mudarat bagi kita. Jadi dia kata di sini Allah berfirman, wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Ini maksudnya, iaitu kadang-kadang ada kalanya apa yang kamu tidak suka, fa huwa khairul lakum. Sedangkan apa yang kamu tak suka itu baik bagi kamu. Antara minum air kosong tadi, minum tak baik untuk kesihatan dalam keadaan kita sekarang ini, maka minumlah air kosong tadi. Pilihan daripada orang lain, bukan pilihan kita, tapi pilihan dia tadi mengambil kira kemaslahatan diri kita. Ada. Lalu orang buat apa? Uti canai sama dengan apa benda tu? Canai lah kan. Kemudian buah pula, kau nampak buah kari kambing. Kita dah lama bergaduh dengan kambing. Tak boleh makan daging kambing kan. Darah tinggi kan. Jadi macam mana? Tak usah nak ambil satu mudaratkan diri kita. Maka dipilihkan bagi kita bukan uti canai, uti kosong, bukan uti paun. Uti paun lah. Dia punya uti paun sekaping. Kemudian pula cacah dengan buah yang tawar. Kita tak nak, tapi pahit untuk diri kita sebenarnya kan? Yang kita nak tadi itu tidak baik bagi kita. Allah sebut nama Quran dah. Wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Kadang-kadang apa kamu suka tak baik bagi kamu, apa kamu tak suka itu baik bagi kamu. Dan terkadang kau kasih, yakni kau suka akan sesuatu seperti mana contoh nak kaya dah, iaitu jahat bagimu, tidak baik bagi kamu untuk menjadi orang kaya. Cuba tengok tuan-tuan ya. Kadang-kadang orang kaya ada yang baik, ada yang tidak baik. Ada kafir zakat, ada yang tidak berzakat. Ada orang kaya yang sombong, ada orang kaya yang banyak membantu orang Islam. Kadang-kadang kita tak tahu kalau kita kaya, kita duduk posisi mana. Adakah orang yang rajin berzakat atau yang tak pernah keluar zakat? Orang yang simpatinya tinggi atau tak ada simpati langsung kepada orang lain. Jadi dia kata, ya kadang-kadang apa yang kita suka tadi nak jadi kaya itu sebenarnya tidak baik bagi kita. Kalau kita jadi kaya tuan-tuan, kemungkinan kita jadi kaya yang tak mau berzakat atau kaya yang tidak simpati dengan orang yang susah. Kemungkinan kita juga menjadi seorang kaya yang baik hati, itu mungkin. Tetapi dia kata Allah Ta'ala pilihkan bagi kamu. Sebab dia tahu kalau kamu jadi orang kaya tak boleh ya? Jadi mosi tuan. Sini panggil gan ya? Gan tu jaga tu ya? Di mosi dia panggil bawah. Bawah ni ya, di situ kalau dia jaga di pejabat ada satu orang bawah, satu jaga. Jaga berkuasa penuh terhadap orang keluar masuk. Dia boleh tunjuk
kau masuk, kau tak masuk, kau masuk, kau jangan masuk. Ada orang datang dalam urusan, dia kata kau tak boleh masuk. Sesuka hati dia pilih siapa dia kata jangan masuk. Nampak tuan-tuan? Di Malaysia tak? Di Malaysia kita ni kalau jaga pemerhatian, dia tengok keselamatan, kalau mencurigakan, dia tak ada curiga, kau tak curiga kau, ikut suka hati dia je. Dia kata ayam ni boleh masuk, ayam ni tak masuk, ayam ni masuk kemudian, suka hati dia. Alah. Kalau ditakdirkan dia kaya, apa dia nak buat kan? Kalau keadaan dia jadi gad, jadi jaga tentuan keadaan dia, kalau kaya gagak macam mana dia akan lakukan kekayaan dia. Maka tidak baik bagi dia menjadi orang kaya. Allah pilihkan takdir dari dia jadi orang susah, tapi jadi jaga yang tidak menyusahkan siapa-siapa. Cuma dia tahan orang dia, lambat sikit masuk, dia kata nak, kau jangan masuk, kau masuk. Segala peraturan di pintu itu kerja dia, suka hati dia lambat macam mana. Kalau diberikan harta suka hati dia buat macam mana harta dia tadi, kemungkinan tak sampai zakat yang sepatutnya ke Baitul Mal. Lah, jadi Allah Taala pilihkan yang terbaik. Dan Allah Ta'ala juga yang mengetahui dia. Dan engkau tidak tahu, maka jangan engkau pilih. Maknanya yang kamu minta tadi, kamu tidak tahu sebenarnya apa hakikatnya, adakah baik ataupun tidak baik bagi kamu. Yang tahu itu cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti kata Syekh Syadzili radhiyallahu ta'ala anhu, jangan engkau pilih daripada pekerjaanmu akan sesuatu. Jangan pilih. Dia kata, tak usahlah pilih-pilih yang mana-mana. Dan pilih bolehmu bahawa tiada engkau memilih. Mana pilihlah supaya tidak memilih. Pilih yang itu. Antara memilih dengan tak memilih itu kedua-duanya dua option. Maknanya boleh pilih antara dua. Sama ada nak memilih atau tidak memilih, maka pilihlah supaya tidak memilihkan takdir. Dia kata Syekh Abdul Hasan Asyadzili, serahkan kepada Allah, minta kepada Allah. Dia kata bahawasanya kau berikanlah aku takdir yang terbaik. Tak perlu minta tentukan takdir apa yang kita nak. Maka dia kata kalau demikian, kata Syekh Abdul Hasan Asyadzili, tak payahlah minta apa pun. Dia kata serahlah kepada Allah. Ini orang yang tawakul, tuan-tuan. Ini orang yang tawakul, orang yang tawakal dia tinggi. Dan engkau lari daripada demikian yang dipilih dan daripada tiap-tiap sesuatu kepada Allah Ta'ala. Jadi dia kata lari makna apa? Serahkan semua kepada Allah Ta'ala. Biar Allah yang putuskan, tak perlu minta-minta, kata Abdul Hasan Asyadzili. Dan Tuhanmu yang menjadikan barang yang dikehendakinya dikehendaki Allah, dan yang dipilihnya, iaitu apa jua yang Allah pilihkan, apa juga Allah Ta'ala jadikan, itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kalau tengok pada zahirnya memang begitu. Allah yang pilihkan kita punya kehidupan ini, Allah yang menentukan segala-galanya, Allah yang menjadikan, Allah yang menghilangkan sesuatu. Ada macam jadi saudara kita meninggal dunia kan? Siapa yang memandikan dia? Allah Ta'ala. Ada. Jadi kalau kita mengaji pada ta'aluk kudrat Allah Ta'ala, sifat 20, sifat ma'ani kan, Allah itu mengadakan, Allah itu mentiadakan. Dan mengadakan, mentiadakan itu berdasarkan kepada iradah dia, kehendak dia. Kalau demikian Allah kehendaknya mutlak, apa dia nak, dia pasti buat. Kalau begitu, kata Abdul Hasan Asyadzili, kenapa nak minta juga? Serahlah kepada dia. Dan segala kehidupan kita daripada kita sebelum kita lahir sampai selama-lamanya, maklum di dalam ilmu Allah dengan ta'aluk intisyaf, tak ada satu pun terlepas daripada ilmu dia. Kalau demikian, hayatilah takdir kehidupan ini dengan tidak minta kepada Allah. Kerana Allah pasti akan susunkan. Sekalipun kita minta A, kalau Allah nakkan B, pasti B yang terjadi. Kata Abdul Hasan Asyadzili, bukan putus asa, tetapi dia kata serahkan kepada Allah. Ini Abdul Hasan Asyadzili. Dan adalah diperkenankan doa itu, iaitu ini masalah doa diperkenankan. Kita kena pegang juga tentang masalah ni ya. Masalah ni doa kita diperkenankan ataupun tidak sebenarnya. Dalam kitab Ihya kan 10 perkara yang mana adab kita berdoa dan pegangan hati kita ketika kita berdoa. Dan ada 10 adab tu, ada 10 cara mustajab doa.
dalam kitab Ihya Ulumuddin, tetap tengoknya. Nanti akan datang kalau ada masa saya akan tuliskanlah 10 perkara berkenaan dengan doa. Ada adab dia, ada waktu mustajab dia. Baik. Kata Imam Ghazali, antara waktu mustajab dia bila? Iaitu pada ketika sahur, minta ketika sahur. Atau pada hari Jumaat, minta pada hari Jumaat. Atau sebulan Ramadan, di bulan Ramadan ni, bulan Ramadan hari Jumaat, minta kepada Allah. Dua kelebihan. Ketika mana bulan Ramadan, ketika mana hari Jumaat. Tambah lagi kalau time tu time hujan sedang renyai-renyai, maka minta ketika hujan yang berlaku pada bulan Ramadan yang jatuh pada hari Jumaat. Itu lagi dekat dengan mustajab. Di samping syarat-syarat yang lain, ada syarat-syarat yang tuan ya. Baik. Jadi kata muallif, iaitu terkadang diberi dengan ain yang dipinta. Ain makna benda. Apa benda yang diminta, kadang-kadang itulah yang Allah Ta'ala bagi. Kita minta apa tuan-tuan? Kita minta anak-anak semua jadi doktor. Jadi doktor tak semua, Allah bagi ke 6 anak menjadi doktor. Maknanya apa yang dipinta, itu yang dibagi. Kadang-kadang demikian. Dan terkadang kadang-kadang tu diberi gantinya yang terlebih baik, iaitu Allah gantikan dengan yang terlebih baik daripada apa yang kita pinta. Apa contoh? Seperti menolakkan bala dan beroleh nikmat, Allah bagi pula sudut yang lain. Kita minta anak doktor 6 orang, tapi Allah tolakkan bala yang datang kepada keluarga kita. Dan contoh ke 6 anak itu mati semuanya. Tapi Allah tak jadikan dia mati. Allah berikan dia hidup, tetapi bukan sebagai doktor, bukan orang yang senang, tapi nyawanya panjang. Atau kita minta menjadi doktor, tiba-tiba 6 anak menjadi ustaz belaka. Aku baik dia jadi ustaz, dia dapat mendoakan kita ketika mana kita di alam barzakh besok. Bukan ustaz tidak mendoakan, tidak. Cerita dia tahu, dia faham bahawasanya tugasan sebagai seorang anak tadi. Atau tak alim, tak ulama anak, tapi ke 6 anak ini sekalipun bukan ustaz, tetapi dia merupakan anak yang saleh. Saleh itu bukan mesti ustaz. Ustaz pun tak saleh kadang-kadang. Ustaz pun tak saleh juga kadang-kadang, ya. Kadang-kadang dia bukan ustaz tetapi dia saleh. Allah tak nilai sudut ustaz ke bukan ustaz. Allah nilai apa dia? Takwa di kalangan kita. Kalau dia tidak ustaz tapi takwanya kepada Allah, Allah pandang dia. Baik. Dan yang kedua, maknanya Allah tukarkan permintaan itu dengan yang lebih baik daripada itu. Dan terkadang diakhirkan, yakni ditangguhkan dalam akhirat, iaitu disimpan, tidak ditunaikan semasa di dunia, tapi Allah balas semasa di akhirat nanti. Seperti apa? Seperti yang tersebut dalam hadis riwayat daripada Muslim, tiada dua seorang hamba yang mendoakan kepada Allah, yang berdoa kepada Allah dengan sesuatu doa yang tiada derhaka dalamnya, melainkan dikurniai Allah akan dia dengan salah satu daripada 3 perkara, iaitu ada kalanya disegerakan baginya doanya, iaitu Allah Ta'ala kurniakan pada masa itu, atau Allah kurniakan pada masa yang akan datang, tapi betul dengan apa yang dia minta tadi. Dan ada kalanya ditaruhkan baginya dalam akhirat, ada kalanya Allah tangguhkan, Allah bagi di akhirat besok, gantikan dengan lebih baik daripada itu. Dan ada kalanya ditolakkan dengan dia, dengan apa dia minta tadi, daripada balanya, dengan sekadar bala tadi. Allah Ta'ala tolakkan bala tadi, itu sepatutnya minta anak hidup tu, Allah kasih anak tu semua hidup. Dan ganti daripada doktor itu, iaitu keselamatan anak itu. Ini ganti daripada permintaan kita. Allah Maha mengetahui, Allah yang mentakdirkan segala-gala. Maka kita ini seorang hamba Allah, maka jadilah hamba. Bila jadi hamba apa tuan-tuan? Keputusan Allah itulah yang mesti kita terima. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.